cubaan sebab pun hmm tu dia ya, dah habis dan ni vẫn ni pun eh karamah en kan? okay tu أعوذ بالله <سؤال> من الشيطان <سؤال> الرجيم <سؤال> بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على نبي لا نبي بعده وعلى آله وصحبه ومن تبعه وواله سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم رب يسر ولا تعسر يا كريم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم والحمد لله رب العالمين بسم الله الرحمن الرحيم قال المصنف رحمه الله تعالى وانا وإياكم بأولو في الدارين آمين يا رب العالمين بسم الله الرحمن الرحيم مكة سورة 46 تاجو أتاس ialah كرامة para wali كرامة <clears throat> Para wali <coughs> Karamah Seperti mana yang dah sebut pada sebelum ini Maknanya ialah Kemuliaan Karamah Artinya Kemuliaan Yang diberi oleh Allah Kepada orang-orang yang Mempunyai Kedudukan yang tinggi Di sisi Allah Iaitu para wali Wali ini siapa? Wali ini ialah Orang-orang yang hebat yang dipilih oleh Allah Ta'ala Biasanya Wali-wali ini seperti mana yang terdapat dalam kitab Tasawuf Ialah orang yang beragama dengan zikrullah Secara sungguh-sungguh Dengan cara berkhaluat atau sebagainya dan bila sampai satu masa Allah Ta'ala akan memberi dia zuk dulu ke dalam hati dia. Kemudian bila melepasi zuk dia akan masuk kepada pula dipanggil panabilah. Dan panabilah ini ada tiga. Dia panggil panaul af'al, panaus sifat dan panauzzat nama dia. Jadi panak ni maknanya Allah Ta'ala buka hijab wali-wali ni tadi dan dia hanya melihat dengan pandangan mata hati. Dia bukan melihat dengan pandangan mata jasmani, dengan mata hati atau mata rohani. Bila panak ul-afal itu maknanya dia nampak Segala perbuatan yang berlaku di dalam alam ini adalah datang dari perbuatan yang satu iaitu Allah Subhanahu wa taala. Itu dipanggil panaul afal. Ha. lepas tu dia meningkat lagi dia panaul panaul sifat. Panaul sifat ni maknanya dia juga melihat Allah Taala perlihatkan kepada dia dalam masa dia panah tadi akan sifat-sifat Allah. Jadi semua sifat-sifat yang ada dalam alam ini semuanya sifat Allah. Dan diperlihatkan kepada dia. Jadi semasa orang itu dalam panah sifat, panah panah afal tadi, zikirnya biasanya ialah la fa'ila illallah la illallah. Tidak ada yang membuat sesuatu ini melainkan Allah. Ha tu dia punya syahadah dia macam itulah. Kalau dia sampai pada usifat, dia punya syahadah dia la qadira illallah. La qadira illallah, tidak ada yang berkuasa melainkan Allah. Ha tu pada dalam sifat. Kemudian yang ketiga pada uzat Iaitu pana di dalam zat Allah. Maknanya dia tidak nampak yang lain. Kecuali dia melihat zat Allah Ta'ala. Itu mana pana uzat. Semasa ini diri dia pun dia tidak nampak. itu sebab dia punya syahadah dia. La maujuda illallah. La maujuda illallah. Tidak ada yang ada di ada yang diadakan melainkan Allah. La maujud. Maujud tu isim of all. Jadi tidak ada ada yang diadakan. Itu maujud. Allah Ta'ala ada tapi tidak diadakan. Pasal dia sedia adanya. Itu Allah. Kita ni ada tapi ada yang diadakan. Sebab asalnya kita tak ada. Jadi bila orang tu pandai dalam pandai uzat. Jadi seolah-olah dia berada di dalam martabat ahadiyah. Kalau dalam tujuh tu. Jadi orang-orang yang macam ni lah. Yang dipilih oleh Allah Ta'ala untuk menjadi wali-wali dia. Ha, itu cara dia lah. Atas pada panabilah tu dipanggil majzub atau juzbah. Ha, juzbah ni pula ini paling tinggi lah. Tuhan ambil roh dan nyawa dia mati betul lah dia dalam satu hari ke dua hari lepas tu dia akan kembali macam normal macam biasa balik itu dipanggil juzbah ha, dulu orang dulu-dulu memang ada yang ni tapi sekarang ni tak ada dah sebab hari ni orang beragama pun bilangannya sangat sedikit dan ada pula ilmu beragama tu taklah cukup rajin Nah, jadi kita ni semakin macam tali gasing lah. Semakin lama semakin tak ada wali-wali -wali ni. Ada tapi kadang-kadang kita tak tahu. Itu je lah. Tapi akhir zaman ni ada kita tak tahu. Tambah-tambah dia mempunyai kerja-kerja yang tertentu. Khususnya bila hari-hari dekat dekat dengan kiamat ni memang macam-macam tugas dia. Okey. Jadi orang-orang yang sampai perik ini dia Tuhan beri dia kemuliaan. Itu dia panggil karamah. Ha. Tapi kadang-kadang orang menggunakan perkataan karamah ini pun umum sangat. Kalau orang Melayu digunakan perkataan ta marbutah di ujung tu dimatikannya dia jadi keramat kata dia. Ha, jadi selalu kita kubur ni di jumpa kubur dekat Lamutan. Ha. kubur tu kubur kubur keramat kata dia. Ha, pasal tak boleh lalu kat situ tak boleh pijak tanah dia ha, jadi dalam dalam hutan ke tepi tepi mana mana lah ha, dia panggil kubu keraman okay banyak ha, jadi kadang-kadang yang yang mati itu pasal tempat tu nak bersih ya kan ini ada, -ada kubur keramat kadang bukan kadang-kadang tok batin ditanamkan di situ ha, hebat yang nampak kubur dia ya bukan jadi karamat ni biasanya kepada orang-orang Islam yang dah sampai ke tahap yang tinggi. Ha. Jadi di tempat kita ni itulah yang disebut karamah. Karamat. Ha, tapi kalau di di Tarim di Yaman Selatan orang tak heran sangatlah pasal karamah ni. Pasal di sana dipanggil negeri sejuta wali. Memang ramai sangat wali-wali Allah ni. Terlalu ramai. Dipanggil negeri sejuta wali. Nah, kalau kita pergi sana, makam yang paling ramai wali ialah makam Zambal nama dia. Itu yang terkumpul yang seorang-seorang di tengah padang pasir itu macam-macam. Di sini namanya Syekh itulah, di sini namanya Habib itulah, macam-macam. Nah, jadi itulah kehebatan manusia yang diberi oleh Allah kemuliaan pada dia apa bentuk kemuliaannya terutamanya doa dia makbul sangat itulah antara contoh dia doa dia makbul sangat kalau kita jumpa orang macam ni kita lah. supaya dia berdoa kepada tuhan minta kita ni Tuhan tempatkan dalam golongan orang yang baik-baik itulah dia karamah kepada orang-orang yang baiklah karamah ni ada satu lagi dipanggil yang saya sebut sebelum ni istidraj Ha, dalam kalau kita belajar ilmu tauhid memang jumpa lah perkara tu. Istidranya pula benda mencari adat juga. Karamah dia mencari adat juga. Ha, Mu'jizat juga mencari adat. Mencari adat maksudnya biasanya tak akan berlaku macam tu. Ha, itulah mencari adat. Adatnya macam ni. Tapi berlaku lain daripada kebiasaan. Itu mencari adat. Jadi mu'jizat namanya kepada para naik rasul. Ha, tujuannya benda tu untuk melemahkan musuh. Kalau kepada wali-wali ni dipanggil karamah, tapi sama juga dia mencari adat juga. Tapi untuk memuliakan wali tadi pula. Ada lagi satu istidraj mana pula, benda mencari adat juga. Tapi dibogi dek di Allah Taala ke orang-orang yang akan jatuh. Ah ha, dia ni Nampak baik tapi sebenarnya dia akan jadi jatuh. Macam saya sebut dulu kan. Kalau tuan berkaya kepada korun. Aku kembar lah tu. Tapi bukan untuk menjadikan dia baik. Akhirnya dia tenggelam dengan harta-harta dia. Di tasik korun. Di Masjid An-Nun. Contoh lah. tu ramai. Contoh. Itu istidrat kepada orang bukan wali. Orang macam orang kapi ke, orang yang ma'asi, yang melakukan ma'asiat. ada juga macam tu. itulah dia karamah. Kemudian tajuk yang kecil kita boleh kepastian karamah. Sesungguhnya karamah yang karamah para wali telah sabit di dalam kitab Allah Subhanahu Wa Taala dan sunnah rasulnya sallallahu alaihi wasallam. Jadi betul ke ada keramah wadi ni? Ada. Pasal dalil dalam Quran ada, dalil dalam hadis pun ada. Juga dalam asar para sahabat. Kalau perkataan ni datang daripada sahabat dipanggil asar, daripada Nabi dipanggil hadis. Kebetulan taklah tu Quran dulah. Dat para sahabat radhiyallahu anhum dan generasi selepas mereka sehingga sekarang jadi ada sampai sekarang perkara tersebut telah diakui oleh jumhur ulama ahli sunnah wal jamaah yang terdiri daripada kalangan fuqaha muhaddifin ulama usul ulama usul serta ah uh, masyayikh sufi uh, diakui oleh kalangan fuqaha fuqaha ni maknanya ialah orang-orang yang alim di dalam ilmu fiqh dipanggil fuqaha macam syafi'i maliki Hambali, Hanafi dan lain-lain. Atau dipanggil fuqaha. Atau muhadithin. Ah, muhadithin ini orang yang ahli hadis. Yang menurutkan hadis. Yang bercakap banyak tentang hadis-hadis Nabi. Itu muhadithin. Ulama usul. Ulama usul ni ulama asas. Macam tauhid. Ah, tauhid dia panggil usuluddin. Ah, itu ulama usul lah tu. Ha, jadi ilmu tu kan tiga tauhid, Pekah, tasawuf. Ha, jadi tauhid tu dipanggil ulama usuludin. tapi perkataan din tu dia tak sebut. Dia kata ulama usul saja. Itu ha, tu maksud dia. Ha, jadi semua ulama ini serta apa ulama usul serta ahli sunnah wal jamaah. Ha, yang terdiri daripada kalangan fuqaha tadi memang ada menyebut. Kemudian masyayikh sufi, mana ahli-ahli sufi, guru-guru ahli sufi. Kitab-kitab karangan mereka telah menjelaskan perkara tersebut sebagaimana telah diakui kebenarannya melalui penyaksian mata di dalam pelbagai zaman Islam yang dilalui. Jadi kalau kita baca Kitab-kitab yang contohnya kitab uh, cerita wali-wali ni. Wali, -wali ni uh, begini, wali ni begini, wali ni begini. Uh, semua dia memang mempunyai karamah masing-masing. Uh, contohlah, saya nak contohkan pertentuan yang semasa saya pergi ke Tarim. Dua, tiga tahun dulu sebelum uh, saya pergi sana. Saya telah melawat nama satu makam di tengah Padang Pasir. Seorang ya tapi rumah ada kubur tu dia bina lah Namanya Syekh Abdullah. Ha. Jadi Syekh Abdullah ni wali ni dia bukan keturunan nabi. Kalau Habib tu keturunan nabi dipanggil Habib. Kalau Syekh ni orang-orang biasalah. Ha dia ni wali tapi dia tak tahu dia wali. Isteri ni je pun wali. Ha kan orang hebat isteri pun wali juga. Jadi Tuhan Allah telah menggerakkan isteri ni supaya uh, nak beritahu suami dia boleh, tidaklah. Dia selalu bercakap benda-benda yang uh, menyinggung hati suami dia, uh, perempuan ni. Ini daripada Allah Ta'ala lah. Akhirnya suami tadi dia pun dia sabar-sabar-sabar. Akhirnya dia minta izin kat sini, aku ni nak pergi berkhaluat lah. Uh, Syekh Abdullah ni berkhalat lah ni di padang pasir. Tapi dia, dia ada bukit tepi padang pasir tu. Ha, di tarif ni bentuknya macam mana macam macam apa macam kuali lah dia bawah ni lekuk atau ada tebing atau atas, atas padang pasir. Jadi di pergi situ ada dua orang yang sedang berkhalat berzikir dekat tempat dia berzikir tu. Jadi tiga orang lah dia berzikir masing-masing ha, tempat masing-masing lah. Tapi dekat-dekat. Jadi berzikir dan berzikir. Besoknya tu parut pun lapar lah. Ha, jadi lapar jadi orang yang mula-mula datang tu pun dia berdoa lah pada Tuhan. Ada tiga orang tu pakat kita ni macam mana? kita nak makan ni. Marilah kita minta ke lah. Jadi orang yang pertama dia berdoa. Ya Allah ya Tuhanku berilah aku rezeki untuk makan tengah hari ni. Ha. Jadi cara dia minta tu cara dia lah. Lepas tu Allah Ta'ala datangkanlah makanan. Dia makanlah bertiga sampai lah kenyang. Besoknya pula orang yang kedua pula minta. Dapat juga makanan. Ha. Hari yang ketiga tu pula galeran Syekh Abdullah ni pula. Jadi Syekh Abdullah ni dia tak tahu dia wali. Jadi dia pun risau jugalah lah. Macam mana orang dua-dua ni minta. Aku ni cuma negara ni. Haa. Jadi dia minta jugalah. Ya Allah, berilah aku roski untuk makan tengah hari ni. Datang makanan. Lebih banyak lah, lebih baik daripada dua orang tu minta. Makanlah dia. Dah sudah makan bertiga-tiga tu. Jadi Syekh Abdullah ni bertanya lah kepada orang yang pertama minta tadi. Macam mana kamu minta makan kepada Allah Ta'ala ni? Jadi orang pertama tu. Saya mohon roski ni Bapak bertawasul kata dia dengan seorang wali Allah besar. Oh siapa wali Allah tu? Nama Syekh Abdullah. Kau kenal tak dia? Aku tak kenal. Tapi dia tu adalah seorang wali Allah besar. Ha, Syekh Abdullah kata dia. Orang kedua pun tanya dia, dia Syekh Abdullah tadi. Kamu minta macam mana? Aku juga bertawasul dengan seorang wali Allah yang besar. Nama dia Syekh Abdullah. Kamu kenal tak dia? Aku tak kenal. Aku tak jumpa. Tapi aku diberitahu itu seorang wali Allah besar zaman ni. Ha, jadi Syekh Abdullah ni pun dia berteras boleh boleh tahu. Jadi kau kenal ke Syekh Abdullah tu aku tak kenal. Aku ni lah Syekh Abdullah tu. Ha. Ah langsunglah dia berpeluk-pelukkan sama dia. Barulah Syekh Abdullah ni tahu yang dia tu wali Allah. Ha, macam tu lah. Dia tak tahu dia wali Allah. Tapi karamah dia macam tu lah. Ha, tu karamah lah nama tu. Dia minta dia makan, dapat. Minta makan, dapat. Ha. Yang Syekh Abdullah ni memang keramah dia tu lah. Yang dua tu pula bertawasul dengan keramah Syekh Abdullah. Ha. Jadi kita boleh bertawasul dengan wali-wali yang ada keramah tadi. Ha. Bukan kita minta dengan wali tu. Bertawasul tu maknanya barakah tabaruk dalam bahasa Melayu Arab ya. Mengambil berkat. Ya Allah dengan berkat wali Allah yang ni kurniakanlah aku makanan. Boleh, tak ada masalah. Ha, tabaruk ni boleh dengan amal pun boleh dengan ulama-ulama yang macam tadi wali-wali boleh dan sebagainya lah. Dengan ayat Quran boleh. Ha, boleh. Tabaruk mengambilkan Tapi kalau kau minta dekat wali tu tak boleh. Ha, itu dah syirik pula. Ha, tabaruk boleh. Tabaruk tu tawasul lah. Sama juga kita ada baca Quran kan. Kita ni nak minta nak berubat ke sebagainya. Kita baca lah ayat kursi. Ha, bila dah baca ayat kursi tadi. Ha, kita pun baca jampi lah. Amuih kalau rasa sakit. Elok sakit orang tadi. Kadang-kadang ha, kita cakap Ya Allah. Nasib baiklah aku, aku lancar ayat kursi dan, dan baca dan budak ni sehat. Nah, itu dah kita dah mula nak pergi jalan salah dah tu. Pasal kita bergantung dengan ayat. Tak boleh. Syirik. Kita mesti bergantung dengan Allah. Bukan dengan ayat Allah. Nah, itu maksud gunakan perkataan tabaruk berkat. Ya Allah dengan berkat ayat kursi ini sembuhkanlah sakit orang ni. Itu baru cantik. Jadi tabaruk boleh. Atau tawasul boleh. Itu contoh dia lah. Yang paling mudah. <tuh> Kemudian. Dari segi makna. Ia sabit secara mutawatir. Meskipun secara meskipun secara terperinci ia dikira Ahad apa Ahadnya eh Ahad ya hanya ahli bidah dan menyeleweng saja yang mengingkarinya disebabkan iman mereka yang lemah terhadap Allah Ta'ala sifat serta perbuatannya. Ha, jadi artinya memang sabit. Ha, Cerita-cerita karamah ni memang ada. Ha, dan sebut. Kemudian dalam pada itu ramai juga orang yang mengengkari. Dia tak percaya bid'ah ah, mana ada semua tadi. Ini bid'ah, bid'ah, ah, bid'ah. Ah. Ha, pasal dia tak tahu sebenarnya dia. Jadi dia nyangka ini mesti ada, benda lain ni. Ha, ini mungkin disat, bersama-sama dengan hantu agak ni. Ha, macam tu lah. Dia tak faham. Ha, orang yang ada khadam ni lain. Karamah ni tak ada khadam. Karamah ni memang benda-benda yang mencari adat itu berlaku kepada orang-orang yang wali macam ni tidak ada khadam. Ha, maksudnya terjadi tanpa khadam. Ha, macam itulah. Tapi macam mana Allah Taala menjadikan ini? itu Allah Taala lah kita tahu. Yang ada khadam ni yang bukan wali. Kadang orang alim pun ada pakai khadam juga, dia tak faham, dia pakai khadam. Nah, ha, pasal khadam maksudnya kita membaca ayat-ayat tertentu macam ayat kursi saja juga. Kalau kita membaca dengan cara tertentu, kita tuntut daripada orang-orang tertentu dia ada khadam. Bila kita baca dia sekian banyak, sekian banyak. Nah, ha, lepas itu khadam tu akan datang kepada kita. Nah, ha, dia kata aku ni nama aku sekian. Nah, ha, lepas itu kalau kau nak minta tolong panggil aku. Nah, ha, itu khadam nama dia. Ha, walaupun kita baca Al-Quran. Tapi khadam tu ada. khadam ni kita takut. Tak tahu siapa dia khadam. Mungkin makhluk halus yang baik Mungkin makhluk halus yang tidak baik. Pasal kita tak nampak. Cuma kita sangka baik sajalah dia baik. Itulah. Tapi kadang-kadang khadam ni tujuan dia nak merosakkan kita punya akidah. Ha, maksud akidah tu kita bila, bila khadam datang. Kita ingat khadam tu yang tolong. Jadi syirik lah kita jadinya. Kita hanya boleh minta tolong kepada Allah. Tak boleh minta tolong kepada yang lain. Itu ya. Iyaka Iyaka na na'budu wa iya kana stain. Kepada Engkau lah kami berikan seluruh ketaatan kami ya Allah dan kepada Engkau lah kami memohon meminta pertolongan. Bukan kepada lain. Ha, sebab bahayanya kita membaca ayat Quran yang ada perkhid yang ada kadam tu, mungkin kita punya akidah kita akan tersasar. Ha, boleh tak baca Quran untuk perbuatan? Boleh. Ha, tapi penggunaan tu kena Betul Memang ada Kodam-kodam Al-Quran ni Saya beri contoh lah tuan-tuan kan Saya ada satu kitab Namanya kitab tu Syamsul Ma'arif Masa saya pergi haji dulu Saya telah jumpa kitab ini Dan saya beli Dalam kitab Syamsul Ma'arif ni Terdapat banyak cerita-cerita amalan yang ada kadam ni. Contoh dalam kitab tu ada satu uh, uh, membaca surah uh, apa ni li, alam nasrah alam nasrah laka sadrak uh, dalam ada cara membacanya ha, uh, kita puasa tiga hari itu turut adalah niat dalam tu kemudian kita baca surah alam nasrah ni beberapa kali Ha, sampai tiga hari, ayat ketiga tu kita baca satu doa. Dah ada dua muka surat doa tu memang doa cantik doa sekali. lepas kita baca, lepas baca doa tu kita baca pula Ya Muhammad pula tujuh puluh kali. Doa dia pun tujuh puluh kali. Lepas tu seorang khadam akan datang kepada kita. Dalam kitab tu. Namanya dia Dardaya'il Il. Ha, Dar Il. Dia akan datang kepada kita. Dia beritahu, aku ni adalah Dardayail. Khadam kepada ayat Alam Nashrah kata dia. Ha, jadi kamu mintalah kepada aku apa-apa hajat kamu. Walaupun benda tu payah kita. Katakan kita nak pergi ke Makkah. Sekarang ni panggil dia aku nak pergi Makkah. Dan dia akan hantar kita dalam skrip mata sampai ke Makkah. Ha, contoh dalam kitab tu Ha, jadi mana kalau kita nak gunakan hadap tu kita baca la dalam bahasa dengan cara tadi dia akan datang. Ha dia biasanya dia ada beri berat lepas tu cincin sebentuk dan kita pakai cincin tu. Dan cincin tu dia akan bila kita nak panggil dia kita cakap dekat cincin dia. Hil wahai Dar Da'il tetangga bari. Aku ada ajat ni. Aku ini nak balik kampung ni. Ha kereta tak tak boleh start lagi ni. Okey dia pun hantar kita balik kampung. Atau ha, macam ni. Ada dalam kitab itu ayat itu alam nasrah yang lain. -lain. Ha, bismillah tu pun ada. Ayat kursi ada, kul wallah ada so macam-macam ada. Ha, jadi saya boleh tengok ya Allah macam ni. Kan? Ha, jadi kita dihantar dari dar dar daya ilah tu ke tempat-tempat yang orang kita tak boleh sampai, kita sampai. Pelik lah tu. Adakah itu dipanggil karamah? Ah ha, itu tidak. Ha, itu bantuan daripada makhluk halus tadi. Ah ha, tu jadi kena bezakan tu. Ha, jadi kadang-kadang orang yang di dalam bedang perubatan ni, dia ada benda-benda macam ni. Ha, ada benda, macam ni. Memang pelik. Ha, tapi bukan itu bukan karamah nama dia. Contohnya saya ada benda-benda macam ni. Anda datang kepada saya minta ubat. Jadi bila sampai kat saya tu, saya dah tahu sakit tentuan ni. Apa? Bau saya sakit. Sakit sikit lah. Dia duduk kan, anda ada-ada masalah ke? Ada masalah, sakit bau kan? Bawah kanan, betul? Ya. Masa orang ubat tu dia pelik lah tengok saya. Dia, Wih, ustaz ni bagus lah. Saya belum minta cata-cata. Dia tahu saya sakit bau. Nah, Ini lah kerja khadam tadi. Contoh. Adakah itu dia panggil karamah? Tidak. Walaupun yang, yang ubat ni ustaz. Ah ha, macam tu lah. Dia kena bezakan tu. Karamah ni direct daripada Allah Subhanahu Wa Taala atas kemuliaan hati wali-wali tadi. Ha, tak ada lagi sifat mazmumah dalam hati dia tak ada lagi dah. Yang ada sifat mahmudah yang ada. Ha, ah, ini lah orang dia. InsyaAllah. Okay. tujuh. Kemudian tajuk kecil baru. Dalil Al-Quran. Betul ke karamah para wali ada? Jawabnya ada. Ada ke dalilnya? Ada. Dalil Quran dan dalil hadis. Dalil Quran. Yang pertama kisah Ashabul Kahfi yang masih hidup dalam keadaan selamat daripada segala bahaya setelah mereka tertidur di dalam gua selama 309 tahun. Allah SWT menjaga mereka daripada panas matahari. Nah, itu ayat Quran dia. Jadi cerita Ashabul Kahfi. Jadi Ashabul Kahfi ni orang baik jugalah. Ha, mungkin termasuk dalam gelungan wali-wali Allah tadi. Jadi Ashabul Kahfi ni ada enam orang, tujuh orang. Enam orang tu pegawai istana. Dikianus. Raja dia, Raja Dikianus. Ha, negeri dia, negeri Arab Saudi, negeri belah negeri Arab Sanun, dekat, dekat Palestin. Ha, jadi dia ni pegawai kerajaan, tapi dia ni tidak ikut tak kepada Dekianus. Dekianus suruh ikut dia, dengan ngaku dia hebat. Tapi yang Asal Berkafir ni ada yang enam orang tu dia adalah pemuda-pemuda yang beriman. Ha, nama dia ada enam orang seorang lagi tu jadi bila asal apa ni a enam orang pegawai kerajaan tadi dia melarikan diri daripada Dekanus. Di ha, pasal Dekanus kalau kau tak ikut aku aku akan bunuh kau. Dia larilah. Lagi dalam perjalanan lagi tu jumpa ada sampai satu perang pasir seorang yang memelihara kambing. Jadi orang mula kami tanya kamu nak ni kamu nak ke mana? Aku nak lari daripada raja Dekanus. Pasal aku ni orang Islam dia nak bunuh aku jadi penggembala kambing pun ikut. Aku ikut lah. Ah, ha, boleh. Anjing ni pun ikut sama. Anjing tu nama Khitmir. dia Ketemir. Lari, Dan lari-lari-lari sampailah ke dalam sebuah gua yang ada dekat Palestin sekarang ni. Ha, nama gua tu tak tahu. Yang kafir tu mana gua. Ha, tapi gua pun tak tahu. Ha, kalau macam ni ada gua, gua tempurung. Kan? Ha, itu tak tahu gua pun. Jadi dia duduk dalam gua tu bersembunyi. Bila penat-penat tu dia pun tertidurlah dalam gua itu. Dia tidur bukan sekejap 309 tahun. Nampak? Ha, jadi kalau 309 tahun tidur, tak makan, tak minum, tak itu, tak ada semua tidak. Tapi tak ada masa dia bangkit tidur besok tu sehat dia. dia. Macam dia tak tahu yang dia dah tidur 309 tahun. Ha, kan hebat tu lah Quran lah tu. Dia boleh bangkit pagi besok tu. Dia rasa bangkit pagi besok. Jadi dia pun cakap tu, kita ni dah lapar perut ni kata. Pergilah keluar cik makan. Ha, jadi yang ditugaskan cik makan tu ialah Maksal Mina. dia ada, ada nama Maksal Mina Tamlikha Martunis Taik. Macam-macam nama tu. Ha, zaman dulu lah dia punya nama. Kemudian Maksal Mina ni ditugaskan untuk beli makanan. Dia, duit buat lah duit yang ada pada dia, pergilah ke kedai beli makanan. Dan dalam Quran tu dia kata wal yatalattaf wala yushiran nabikum ahada. Kata Allah Taala Quran, wal yatalattaf hendaklah kamu aa, jangan mendedah-dedahkan diri sikit. Ah so, diri sikit. Rasa supaya orang akan tak perasan dekat kita. Itu maksudlah, kalau dia orang perasan tentu orang raja dia akan tangkap dia dan bunuh dia Nah, jadi maksimina pun keluarlah beli makanan. Sampai ke kedai dan nak beli itu bayarlah duit. Bila bayar duit tu, toke kedai tu pun heran. Hmm. Ha, eh Encik, ini duit ni tak laku Encik. Tak laku. Apalah semalam saya pakai duit ni lah kata dia. Ha, nampak tu. Ha, tu dia karamah lah tu. Semalam pakai duit ni lah kata. Tidak, duit ni dah masuk museum Encik. Ni dia pakai duit ni 300 tahun dulu orang pakai duit ni. Hari ni tak pakai duit ni dah. Ha, macam tu. Macam kita lah pakai duit duit daun pisang dan lah, sebagainya kan. Ke Jepun. Ah, tak ada dah orang tak pakai ni. Sekarang ni pakai ringgit Malaysia. Ha, dia, eh macam mana pula aku semalam ni lah. Tidak. Nah, duit hari ni ni ha. Ada cap agung dah kata dia. Oh, uh, baru dia perasan ya Allah aku ni dah Tidur dalam gua tu dah beratus tahun rupanya dah ha, Jadi pun dia pun terasa Terasa lah Jadi orang ni bila tengok macam dia dah 300 tahun Jadi masih hidup Tadi toke kedai ni pun Berilah pengaduan kepada Gabno dia, hebat sangat orang ni Ha, macam tu Bila dah di Macam tu gabno panggil dia Memanglah hormat sangat orang oh, Masa ni negara masih negara Islam Kata toke kedai tu Bukan negara kapil lagi lah. Dia benar-benar bersyukur lah kepada Tuhan. Gubernur bawa pula jumpa raja pula. Yang itulah dia cerita ni. Bawa jumpa raja, raja pun seronok lah. Ha, macam tu. Dan raja pun pergilah hantar Maksal Mina ni ke dalam gua tempat dia tidur tadi. Jadi ramailah ikut raja ni. Ha, jadi sahabat-sahabat Maksal Mina dalam gua ni, Tamlikah dan lain tadi, risaulah. Ramai sangat orang datang ni, ayah eh, matilah kita, matilah kita, macam tu lah. Namun, maksud mina pun masuk, tuan-tuan kita semua ni telah tertidur selama 300 tahun lebih. Kerajaan sekarang ni kerajaan Islam, kita dia, macam tu lah. Ha, jadi, barulah orang rasa selesa, macam tu keadaan dia. Ha, ni dia ada karamah. Jadi, raja pun berjumpa lah dengan Ashabul Kahfi tadi. Jadi, lepas dia jumpa tu, jadi umur dia pun Sampailah nak, nak mati pula maka dia pun baringlah tempat yang dia baring sekarang ni. Kalau orang melawat ke ke, ke ke tempat dia mati di apa tinggal tu ada dia sekarang lagi. Ah ha, macam itulah. Hebat Allah Taala ni. Beri kemuliaan kepada orang baik macam ni. Ha, lalu dia tidur baring tujuh tujuh orang tu dan dia pun teruslah mati. Habis. Jadi raja diperintahkan kepada Perdana Menteri dia supaya buat keranda emas untuk tiap orang ni. Buatlah keranda emas dan masukkanlah ha, jenazah tadi ke dalam keranda. Malam besok raja tu mimpi, Asal ke datang, Tuanku keluarkanlah kami daripada keranda emas ni. Ha, kami lebih suka yang tu. Ha, buka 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 balik keranda tu. Letaklah di tempat asal lagi ni. Ha itulah dia contoh Ha, karamah yang diberi Allah Ta'ala kepada Ashabul Kahfi. Ha, sampai hari pun Tuhan, Tuhan selamatkan dia. Dan Nabi daripada sini pula telah mengingatkan kita. Bila dunia akhir zaman ni anda bacalah surah Al-Kahfi. Sepuluh ayat yang pertama dan sepuluh ayat terakhir atas semua sekali. Dan bila baca kita mengambil berkat. Ha, itulah tawasul tadi mengambil berkat. Maknanya apa berkat dia? Kita besok bila Dajjal datang, Dajjal ni dia Tuhan beri dia kelebihan kuasa yang besar. Ha, jadi kita ni nak selamat daripada Dajjal, kita bacalah surah Al-Kahfi kata Nabi. Ha, jadi bukan surah Al-Kahfi yang menyelamatkan kita. Dengan berkat surah Al-Kahfi di mana Allah Ta'ala telah menyelamatkan Dajjal. Macam mana pula dia selamat Dajjal apa ni, Al-Kahfi tadi. Raja Dikianuh tentera dia dah mengilingi dah apa ni? Uh, gua tadi. Tapi tak ada langsung teringat dalam hati dia nak tinjau ke dalam. Ada tak asal Al-Kafir? Tak teringat. Sedangkan kalau tinjau sikit nampaklah. Jadi Tuhan selamatkan macam tu. Nah, jadi kita besok bila Dajjal datang. Dengan harapan kita baca surah Al-Kafir ya Allah. Dengan buka surah Al-Kafir ni. Seperti sabda Rasul. Selamatkan aku daripada fitnah Dajjal. Jadi ketika lah Dajjal sampai datang depan rumah kita. Ha, kita membaca surah ni dengan berkat Tuhan tolong kita insyaallah. Jadi Dajjal pun tak ada teringat nak tindak so, eh kau pergi tengoklah rumah ni ada orang tak? Ada tangkap. Ha, tak timbul langsung dia, dia pandang rumah dia bukan sikit dia jalan dia. Macam dia rasa tak ada orang. Ha, itulah sebenarnya maksud dia pun. Ha, jadi itulah bacalah surah al-kahfi tiap-tiap hari, tiap-tiap malam. Kalau tak payah habis semua baca 10 ayat yang pertama dan 10 ayat yang terakhir insya-Allah tapi jangan bergantung dengan ayat bergantung dengan Allah bertabaruk dengan ayat Quran tadi. Nah jangan dah datang dajal sebut baca. Sebelum dajal turun kita bacalah. Okey. Sekarang ni dajal pun dah dekat tuan-tuan. Ha. -tuan. Dari Dajjal ni kita pun dari sekarang ni jadi confused lah. Kalau kita baca hari ni lah kan Dajjal tu. Dajjal, Dajjal lah. Tapi manusia hari ni pun dah jadi macam Dajjal. Ha, kalau tuan-tuan cuba mencari maklumat tentang NWO sekarang ni. NWO, WHO. Ha, WHO tu World Health Organization. Tapi NWO tu ialah New World Order. Anda kena cari tu maklumat tu ambil tahu. Ada gulungan elit-elit dunia ni untuk menguasai dunia kita sekarang ni. Ha, jadi kita sekarang ni telah di telah di kontrol oleh dia orang semua. Dikontrol oleh dia orang semua sekarang ni. Ha, bahaya sangat kita sekarang ni. Ha, jadi bila dia kontrol kita seolah-olah dajal kontrol kita lah tu. Ha, macam tu lah. Jika macam mana akan berlaku wallahu alam. Ha, sebab pemimpin dia pemimpin kita tu pun pergi menertangani NWO tu. Bahaya sangat. Anda cubalah baca tengok-tengok baca-baca tengok-tengok mana-mana laman-laman yang boleh membantu dapat knowledge ni. New World Order. Ha, wallahu alam. Ha, jadi dekat sangatlah tu tu. Hmm, okay. ha, jadi surah al-kahfi bacalah dua belas minit matahari baru terbit okey ha kita ingat setakat itulah dia ayat Quran dia tak baca kita bacalah akan datang wa ha, tarasyam sa'iza talat tazu tuza wa ru an kahfim zat yamin wa iza gharabat bila bila pagi bila petang semua tuan-tuan alih alih badan dia tidur kalau dia ngelentang, alih ke kiri. kalau sampai kan dia, macam tak ada Mungkin tak, tak stabil kan. lepas mengalih ke kiri, dia ngalih ke kanan. Macam itulah. Kita pun macam tidur. Tidur kadang kita ngat, ngadap ke kiri. Kita ngadap ke kanan. Ha, itu dah. Okay. InsyaAllah itu kita cerita pula akan datang. Jumpa lagi. Wabilahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yeah. Mm -hmm.